MIDF Research menjangkakan Bank Negara meneruskan kenaikan kadar dasar semalaman OPR secara beransur sebanyak 25 mata asas lagi pada Januari 2023 bagi mengekang inflasi. Pengurus Pembinaan Seksyen 1 dan 2 Malaysia Rail Link Sdn Bhd MRL Muhammad Azmi Abdullah berkata hampir 70% kerja pembinaan projek ECRL Seksyen 1 dan 2 membabitkan jarak 82 km bagi jajaran Tunjung di Pasir Putih ke Setiu Terengganu terjejas akibat banjir minggu lepas. Ketua Pegawai Eksekutif Zurich General Takaful Malaysia Berhad Syamsul Azman berkata satu daripada dua rakyat Malaysia tidak mempunyai perlindungan insurans atau takaful bagi kediaman dan 74% pemilik rumah tidak mendapatkan perlindungan insurans bagi impak kerosakan banjir.